Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera Cik Cikgu. Ini saya nak kongsi dengan Cikgu dua perkara yang Cikgu wajib buat dekat Google Drive Cikgu. Okey, dua perkara ni ialah, okey, sebelum tu kita kena login dulu kita punya akaun Delima kita. Kita login akaun Delima dan kita pergi kat Google Drive. Okey, kalau Cikgu tak dapat pergi kat Google Drive tu, Cikgu type Google dulu, google.com, dan kita pergi kat Google Apps ni, kita tengok Google Drive mana. Kat sini Google Drive. Kita pergi ke Google Drive dan kita tengok bahagian atas ada setting kat situ. Kita klik dan kita pergi kat settings. Kat sini kita tengok bahagian upload ni, pastikan dia check. Ha, dekat sini kita tengok convert uploads to Google Docs editor format. Bila kita buat kerja menggunakan Microsoft Office, contohnya Word ataupun Excel, file tu bila kita nak upload kita kena convert. Tapi bila kita check ni, dia automatically terus convert kepada, kalau Word, Microsoft Word, pergi ke Google Docs, Microsoft Excel, pergi ke Google Sheet. Ha, dekat situ kita tak perlu lagi nak convert kepada Google Sheet dan juga Google Doc. Once kita check ni. Okay, yang kedua saya nak kongsikan berkaitan dengan Google Drive juga. Kita pergi kat setting, kita get drive for desktop. Ha, dekat sini cikgu kena download drive for desktop. Kemudian cikgu install. Once completed, cikgu akan nampak dekat cikgu punya PC ataupun laptop punya drive ada Google Drive. Dekat sini apa yang cikgu buat, save kat sini, dia akan upload ataupun synchronize bila kita online. Kalau kita tak online ataupun kita tak ada internet, kita boleh still lagi buat ataupun save dokumen dekat bahagian ni, dan bila kita online dia akan terus upload dekat Google Drive, kat Google Drive kita. So dia akan synchronize dan memudahkan kerja kita dan mempercepatkan tugasan-tugasan kita. Okey cikgu, itu saja yang saya nak kongsi hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.